Podcast. Kalau macam akak tadi, kalau kesalahan label ni soalan saya sendiri lah. Kalau kesalahan label tu pun memang satu kesalahan lah kan, mengikut undang-undang kan. Maybe akak boleh kongsikan ke daripada Indonesia akak sendiri, kalau orang yang salah laku daripada segi label ni, apa tindakan yang boleh diambil eh? Compound lah, maksudnya dari segi bawah kita punya full regulation, bagi setiap kesalahan pada label kita boleh kenakan compound. Berapa kat compound tu kat mana? Boleh share ke tak boleh? Dalam regulation tu adalah. Adalah dalam regulation tu. Tak, sebab kena lebih tahu dua orang ni. Alah, compound berapa je pun. Dah kena pun tahu. Kalau benda ni besar. Kalau yang jenis degil, kalau okey compound, okey dia bayar, dia buat lagi compound lagi. Sampai bila? Sampai dia boleh, kalau dah kena compound, boleh pergi court. Boleh kena tindakan mahkamah. Kalau dia pergi mahkamah tu dirajin dah. Okey, lepas tu dia buat lagi. Maksudnya memang kalau dia dalam kita punya peraturan, satu dia ikut kesalahan, dan kesalahan tu pun boleh ada yang sampai denda sahaja ataupun dipenjarakan pun ada. So kalau macam tu, tugasnya adalah kena, kalau daripada departemen akak sendiri lah, memang akan pergi buat bukan serbuan, orang kata pemantauan lah. Pemantauan berkala tu ada. Jadi maksudnya macam kita, kalau kita sebagai biasanya industri lah yang pengeluar produk kan, dia kena tahulah maknanya negara kita ada undang-undang berkaitan dengan siapa-siapa yang nak mengeluarkan produk makanan. Jadi dia kena ambil tanggungjawab yang dia kena make sure produk yang produk makanan yang dihasilkan tu dia kena selamat dan kualiti. Semua tu dia kena jaga. So dari segi label pun kena comply.